Okay, terima kasih Dr. Zalina. Ya, seperti yang diperkatakan oleh Dr. Zalina, minggu lepas kita berbincang pasal teacher burnout dan minggu ini berkaitan dengan kalaulah kita dalam keadaan burnout itu, apakah strategi yang boleh kita gunakan yang sepatutnya boleh diamalkan atau dihayati oleh kita semua. So 10 stress management strategies. Memang sememangnya kalau tuan-tuan dan puan-puan buka dan Google, anda akan dapati ada pelbagai peluang ya untuk kita mengetahui tentang tajuk ini. Sebelum itu, terima kasih kerana dapat bersama pada hari Jumaat ini dan juga kepada yang meraihkan Tahun Baru Cina yang saya nampak juga join juga pada petang ini. Terima kasih kepada semua kerana meluangkan masa. Sememangnya bila saya bertugas di IAB daripada tahun 96 dan sebagainya, di antara program yang saya kendalikan ialah Leadership and Wellness. Leadership and Wellness adalah satu program yang dikendalikan untuk 4 hari 3 malam di IAB Genting, dan dalam itu kita mengutarakan pelbagai kepentingan tentang macam mana we focus on 4 areas kepada 4 area. Satu, stress management. Yang kedua, senaman. Yang ketiga ialah pemakanan, dan yang keempat ialah tentang lifestyle, gaya hidup kita. So 4 topik ini kita cover dalam sesi semasa di IAB, dan itu di antara saya rasa trademark saya semasa di IAB, leadership and wellness. Dan dalam itu kita sentiasa mengutamakan walaupun dalam keadaan stres sebagaimanapun, breathing properly is very important. So you need to breathe properly, deep breathing. Put your hands on your stomach and feel it, expand out for 4 seconds, then exhale evenly for 4 seconds. So 4 saat you breathe in dan 4 saat you breathe out. Dan buat ini untuk 2 hingga 3 minit kerana dalam classroom kita kadang-kala terbawa dengan pelbagai murid tanya soalan, especially di sekolah rendah dan menengah juga sama kadang-kala. So kalau ada dalam keadaan itu, please think and do breathing exercises regularly. And I've mentioned that always walk. Untuk cikgu kita sibuk, tapi if you have chance pada hari Sabtu dan Ahad, please take your walks. Ya, itu yang paling murah dan paling selamat. Senaman yang paling selamat. Just walk. And there ada banyak kesan kepada our body. So it is a form of stress reliever untuk kita. Ia dapat mengurangkan stres. Dan saya akan sebut juga siapa yang tak ada stres. Everyone has got to go through stress. So itu nombor 1, breathe properly. Yang kedua, embrace stress. Whether you think stress is positive or you think it's negative, you are right. Dia boleh dua-dua. Kalau murid-murid yang dekat dengan nak menghadapi peperiksaan atau kita ada apa-apa temu duga dan sebagainya, sudah pastinya ada stres. But by preparing for the interview atau peperiksaan, itu merupakan positive motivation. Walaupun stres, but it's positive. Stress will make you work and prepare better supaya anda buat persediaan yang lebih baik. So you need to understand your body and help your body to cope with stress. Ya, so kita tak boleh lari daripada stres. Sebab itu dia gunakan embrace the stress. Jadi kita menguasai atau kita menerima stres itu. Kerana itu perkara yang biasa berlaku. Stres yang keempat ialah be imperfect. Be imperfect kerana those who are overly stressed often kita cikgu teachers are often prone to perfectionism. I was just saying that teachers want to be perfect. We want to be perfect, and we think that we need to do the best. And when we want to do the best, we tend to want to perform the best, and we put pressure on ourselves to perform the best. And we are so scared of making mistakes. We're scared of making mistakes, and we think that we cannot afford to make mistakes. So that is very important for us untuk jangan kita letak that stress on us. Tolong terima bahawa seseorang itu boleh jadi imperfect.
The next one is practice emotional first aid. Kita semua tahu bahawa kalau kita cedera, kita ada we have first aid. But when we have kita terganggu dari segi emosi, there is also first aid. First aid macam mana? Bahawa kita nak rakan, we can talk to our friends, atau kita buat sesuatu yang berbeza. So itu kita panggil emotional first aid. Bantuan kecemasan kita selalu dengar untuk kecederaan fizikal, tetapi juga untuk emosi juga we need first aid. Be grateful. Kadang-kadang kita selalu ingat, is my school like this? Adakah saya aja begini? No. You know, what you have is good. Mungkin setiap sekolah you pergi ada masalah atau cabaran dia sendiri. So what do you mean by stop, look and go? Reminds us of things that we should be grateful of today. Kita menghargai apa yang kita ada. By look means open all your senses and enjoy life. Macam ini cuti, seperti tuan-tuan dan puan-puan ingat minggu lepas saya kata, please enjoy your holidays. Satu daripada cara kita nak address burnout ialah to enjoy your holidays away from work. Then when you go back to work, you have rested and you have recuperated. Okay? So go means moving forward and taking advantage of what life offers you. There are many things in life. Work is not equal to life. Itu pada minggu lepas saya ada sebut. Work is not equal to life. There is more to life than work. Ini kita kena ingatkan diri kita dan juga kepada semua pemimpin sekolah pun. Remember to find that balance. Dan kita juga selalu terfikir, oh di sekolah yang berikutnya lebih baik dan sebagainya. Tapi kalau kita subur di tempat di mana kita berada, we can make that place the best. In my own service for 40 years, saya hanya minta tukar sekali. Kerana saya percaya dalam satu prinsip, kalau saya terpaksa berada di tempat lain, saya akan ditukarkan. Of course, saya ditukarkan beberapa kali. Tapi saya ditukarkan bukan saya minta untuk tukar. Saya hanya minta tukar sekali sahaja. So, the reality is, kemana pun kita pergi, sudah pasti ada challenges anywhere you go. Work smarter and not harder. Saya, perkara yang sama, saya selalu memberitahu kepada isteri saya, I said, please make your folders. Banyak benda yang you dah buat bertahun-tahun, masukkan setiap satu tu, kerja form 1, form 2, form 3, form 4, form 5 dalam folder. Dan baru ni saya beritahu dia bahawa in your panitia, adakan seorang jaga data atau repository. Semua maklumat, semua surat supaya you can kept by one person. So untuk ini, delegate some of your work and gunakan teknologi seperti yang diadakan dalam hands-on session ini. Lepas ini, sebab itu kita nak mengutamakan tools and technology. So work smarter, not harder, but a combination of work smarter and work harder. And if we cannot do something, it's okay to ask for help. I must share with you all, in the year 2020, I was lecturing in Nottingham. Banyak tool saya belajar kerana terpaksa, kerana mengajar online. Dan kita belajar daripada ramai rakan-rakan. It's not wrong. Itu tidak mencerminkan bahawa kita lemah dan sebagainya. It's okay to ask. Asking for help doesn't make you weaker. It makes you better at your job. So please ask for help. There's no wrong in that. Make a connection. Do things for people. Ini saya rasa dalam setiap mazhab pun kita belajar. Dan kalau kita membantu orang lain, ia pun membawa hikmah kepada diri kita. There's always something for us. So kedua-dua cara ya, helping each other and getting help, you get a lot of benefits. So even di tempat kerja dan juga di kawasan dalam community kita. So make a connection. Pernah dengar saya rasa semasa kita belajar bahasa Inggeris disebut no man is an island. So make a connection. Tapi cikgu-cikgu biasanya dari segi kolaborasi dan sebagainya, dari segi
dengan rakan dan sebagainya, you have good collegiality. Istilahnya ialah collegiality, kejelikan di antara staff. Itu adalah sangat penting. Dan yang terakhir, nombor 10, celebrate, socialize. Kadang-kadang kalau ada apa-apa pun upacara, ada kemenangan oleh murid kita atau ada hari jadi dalam kalangan staff, make small, it's nice to go for makan-makan when possible. Saya ingat semasa saya pensyarah di IPG Ilmu Khas. So beberapa bulan sekali kita akan keluar untuk kepala ikan dengan rakan-rakan semua. Just go and spend time together. And yang terbaik bila when we are spending social time, kita boleh memahami satu sama lain dengan lebih baik juga. So all these are strategies yang akan bantu kita untuk menangani stres. Dan percayalah, kita tak boleh lari dari stres. The grass is not greener on the other side. Pergi dari sekolah A ke sekolah B, mungkin ada perkara yang berbeza. So make wherever you are, make that grass greener for yourself. So itu saja daripada saya. Kita masuk ke slide terakhir. Terima kasih semua. I hope you have a nice weekend dan kembali ke sekolah pada hari Isnin dengan tenaga after the rest. So thank you very much.